saya kita nak buat air naga. Okey, so kita kena bambaran dia buah naga dan susu pekat dan susu kambing. Okey, so jom kita buat. Okay, so ni bahan-bahan dia tadi. Susu pekat, susu tadi tu, ha. Lepas tu kita blender. Jom. So kita letak naga dulu, buah naga. So ni susu pekat. Lebih banyak. Okey. Okey, letak susu pula. Lepas tu kita letak susu pula. Cuba. Saya kesimpan.